Puding keledek lapis susu dari Azie Kitchen. ml air, 100 gram susu pekat manis, 1 kita sediakan lapisan bawah, iaitu lapisan putih. Masukkan air, 500 ml air, campur, satukan dengan serbuk agar-agar, 10 gram serbuk agar-agar. Kacau rata-rata sehingga serbuk agar-agar hancur. Mula mendidih. Sekarang kita akan masukkan susu pekat manis, 100 gram susu pekat manis. Kacau sehingga mendidih. Kacau sehingga adunan agar-agar ni mendidih. Diam-diam. 450 gram ubi keledek yang telah direbus. Kisar keledek dengan sedikit air, sebahagian daripada air yang 1000 ml. Seratus gram gula, 50 gram susu pekat manis, setengah sudu kecil garam. Sekarang kita masakkan air, baki air daripada 1000 ml tadi. Sebahagian air kita dah guna untuk kisar ubi keledek. Jadi bakinya kita guna untuk masak agar-agar. Masukkan 20 gram serbuk agar-agar. Masukkan 100 gram gula. Masukkan sedikit garam. Kacau rata-rata. Sekarang kita masukkan ubi keledek yang telah kita kisar dengan sedikit air tadi. Adunan kita dah pun mendidih. Sekarang kita masukkan susu pekat manis.
Tapi belum apa itu, Mak? Belum ke rasanya. Puding keledek siap. Untuk resipi lengkap, sila layari www.aziekitchen.com.